is Nur Izzati binti Yusaini. My metric number is 30DLS22F2002. Today I will present DPL40125 warehouse operation. Topic 7 warehouse safety. Overview of warehouse safety. Warehouse safety management, this include organize and maintenance the safety protocol needs to identify, assess, and control hazard in the warehouse. Effective safety management involving routine inspection, risk assessment, employee training, and strict adherence to safety standards. Next is about HIRAT. HIRAT is hazard identify, risk assessment, and risk control. HIRAT is a systematic approach to managing risk in the workplace. It three key steps. First is hazard identify. Recognize potential sources of harm in the warehouse. Second, a risk assessment, analyzing the likelihood and impact of each identified hazard. And last, risk control, implementing measures to reduce or eliminate identified risks. Next is about aspect of safety management in warehouse. First, employee training. Regular training or safety protocol, equipment use, and emergency response help employees understand and mitigate potential risks. Second, routine inspection. Consider check, help identify and address hazards like equipment malfunction or improper storage, preventing incident before they occur. Third is safety equipment. Providing personal protect equipment, PPE, which is helmet, glove, safety vest, ensure employee have the necessary protect from workplace hazard. And last is about emergency procedure. Clear protocol for emergency like fire or chemical spill are essential, and regular drill help employee react quickly and safely in critical situation. Next is about safety policy. Safety policy is formal statement of a company commitment to maintain safe and healthy work environment with a focus on warehouse operation. First, commitment to safety. Commitment to safety atau bahasa Melayu ialah komitmen terhadap keselamatan. Syarikat perlulah mengutamakan kesihatan dan keselamatan semua pekerja. Komitmen ini termasuk menyediakan perkhidmatan kerja yang selamat, mempertahankan sumber inisiatif keselamatan dan terus berusaha untuk mengurangkan risiko berkaitan dengan operasi gudang. Pengurusan perlulah menunjukkan teladan dan memproses budaya di mana keselamatan perlulah dihargai dan semua orang berasa bertanggungjawab untuk mengekalkan tempat kerja yang selamat. Kedua ialah role and responsibility. Peranan dan tanggungjawab yang jelas diwujudkan untuk semua peringkat organisasi untuk memastikan pengurusan selamat dari segi keselamatan dan kesihatan. Pertama adalah management or pengurusan. Ianya bertanggungjawab untuk menguatkuasakan dasar keselamatan, menyediakan sumber yang diperlukan dan menyokong program keselamatan. Kedua ialah supervisor. Supervisor perlu mengawasi amalan keselamatan harian, memantau pemantauan menangani sebarang keadaan atau tingkah laku yang tidak selamat. Dan ketiga ialah workers. Workers perlulah mematuhi protokol keselamatan, melaporkan berlakunya keadaan dalam bahaya dan mengambil bahagian dalam program latihan. Seterusnya ialah comply with regulation. Pematuhan kepada peraturan. Syarikat perlulah komit untuk mematuhi semua peraturan keselamatan dan kesihatan negara dan antarabangsa berkaitan seperti yang telah ditetapkan dalam Jabatan Kesihatan dan Keselamatan Pekerja. Ini termasuk melaksanakan dasar yang mematuhi atau melebihi keperluan undang-undang, menyimak pematuhan piawaian keselamatan secara kerap dan sentiasa dikemas kini tentang perubahan peraturan. Last sekali ialah continue improvement.
syarikat telah menekankan kepentingan penambahbaikan yang berterusan dalam operasi keselamatan. Ini termasuk kerap menyemak dan mengemas kini dasar keselamatan, menjalankan penilaian risiko berkala dan menggalakkan maklum malas daripada pekerja untuk mengenapasi bidang untuk penambahbaikan. Next is safety regulation. Safety regulation under the Department of Occupational Safety and Health recommend aim to provide safe and health worker condition. Important regulation art and guideline include first, Occupational Safety and Health Art OSHA 1994. Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerja OSHA 1994 adalah undang-undang komprehensif untuk bertujuan memastikan keselamatan, kesihatan dan kebajikan pekerja di Malaysia. Aspek utama dari segi tanggungjawab majikan perlu menyediakan kesetiaan kerja yang selamat termasuk peralatan, prosedur operasi dan latihan yang mencukupi. Kedua ialah hak pekerja. Pekerja mempunyai hak ke atas tempat kerja yang selamat dan digalakkan untuk melaporkan keadaan yang tidak selamat. Ketiga adalah pengurusan risiko. OSHA menggalakkan mengenal pasti bahaya proaktif dan langkah kawalan risiko seperti menjalankan penilaian risiko yang secara berkala dan melaksanakan langkah kawalan. Dan akhir sekali ialah jawatan kuasa keselamatan. Di tempat kerja, perlulah mempunyai bilangan pekerja yang ramai perlulah menubuhkan jawatan kuasa keselamatan dan kesihatan adalah digalakkan untuk memudahkan komunikasi dan pengawasan mengenai perkara keselamatan. Kedua ialah Factory and Machine Art 1967. Akta Kilang dan Jentera 1967 mengawal keselamatan jentera dan keselamatan kilang. Ia memerlukan syarikat untuk menyelenggara jentera dalam keadaan operasi yang selamat dan mewajibkan pemeriksaan dan penyelenggaraan yang kerap. Dari segi keselamatan jentera, perlulah melakukan pemeriksaan yang berkala, penyelenggaraan dan mempunyai persijilan jentera untuk mengelakkan kemalangan yang berkaitan dengan kegagalan mekanikal. Kedua ialah persitaran tempat kerja. Garis panduan tentang keadaan kilang seperti pengudaraan, kebersihan, kepercayaan yang mencukupi untuk memastikan kesejahteraan pekerja. Dan akhir sekali ialah latihan dan perlesenan. Garis panduan khusus mengenai latihan dan perlesenan untuk pekerja mengendalikan jentera berat seperti forklift. Forklift memerlukan lesen yang lengkap untuk pekerja menjalankan pekerjaannya, iaitu menjalankan forklift untuk mengangkat barang. Tidak semudah semua pekerja boleh menggunakan forklift itu. Next is a use and standard approach of chemical hazard to health, USECHS Regulation 2000. Peraturan USECHS 2000 memberi tumpuan kepada pengendalian dan penggunaan bahan kimia yang berbahaya yang selamat di tempat kerja, terutamanya pergesitaran di mana bahan tersebut disimpan dan digunakan. Dari segi aspek had pendedahan, menetapkan had pendedahan yang dibenarkan untuk pelbagai bahan kimia untuk melindungi pekerja daripada kesan kesihatan yang buruk. Kedua ialah peralatan perlindungan diri, PPE. Majikan perlu menjadikan PPE yang lengkap dan sesuai untuk pekerja yang mengendalikan bahan-bahan berbahaya. Ketiga ialah latihan dan maklumat. Pekerja perlulah menerima latihan tentang pengendalian selamat, penyimpanan dan pelupusan bahan kimia serta prosedur pertolongan cemas sekiranya berlakunya pendedahan bahan kimia. Next is about HIRAC. HIRAC is about Hazard Identified Risk Assessment or Risk Control. This is a flow risk assessment stage. First is hazard identified. Hazard identify potential sources of harm in the warehouse environment. Second, a risk assessment, evaluating the likelihood and severity of each hazard to understand its risk level. Third is a risk control,
implement measure to limit to or reduce risk to acceptable levels. And lastly, about monitor and review. Regular review the effectiveness of control measure and update that necessary. Example hazard and potential risk. First is a heavy machine. Heavy machine is risiko berlakunya pelanggaran dengan orang atau objek yang boleh mengakibatkan kenderaan serius. Seperti apabila berlaku pelanggaran boleh menyebabkan kemalangan yang boleh berlaku seperti kecederaan pada tulang belakang atau lumpuh. Seterusnya ialah improper storage. Improper storage is about penyimpanan yang tidak betul yang boleh menyebabkan berlakunya kecederaan apabila barang-barang terjatuh daripada rak yang tidak tersusun dengan rapi. Lastly, about poor lighting. Poor lighting ialah kawasan malam yang tidak mempunyai pencahayaan yang cukup boleh mengakibatkan orang berlakunya kemalangan. Seterusnya, apabila kita telah mengetahui kebarangkalian berlakunya kemalangan, kita bolehlah mengikut langkah-langkah yang telah kita ketahui, iaitu pertama ialah hazard identify. Menjalankan pemeriksaan menyeluruh ke atas keseluruhan gudang untuk mengenal kebarangkalian berlakunya berbahaya. Kedua ialah penilaian risiko. Setelah mengetahui risiko yang berlakunya bahaya, kita perlulah menilai setiap satu daripada kemungkinan yang berlaku. Ini boleh menggunakan risikometrik untuk mengkategorikan kebarangkaliannya bahaya itu kepada tahap yang berbeza, seperti contoh rendah, sederhana dan tinggi. Contohnya ialah kawasan forklift mungkin mempunyai kebarangkalian yang tinggi untuk berlanggar dengan kesan teruk dan menjadikannya ialah kawasan yang berisiko. Ketiga ialah risk control. Melaksanakan langkah kawalan yang minimal dan menghapuskan setiap risiko yang dikenal pasti berdasarkan penilaian risiko. Dari segi kawalan kejuruteraan, ubah suai peralatan atau kemudahan untuk mengurangkan risiko. Kedua ialah kawalan pentadbiran. Buat dasar SOP dan latihan untuk meminimumkan risiko. Ketiga ialah peralatan perlindungan. Sediakan PPE yang lengkap kepada pekerja seperti helmet, glove and vest safety. And lastly, monitor and review. Selepas kawalan risiko dilaksanakan, kita perlulah semak dan pantau kebersihanan secara kerap. Menjalankannya peperiksaan keselamatan rutin dan menggalakkan pekerja untuk melapor sebarang bahaya yang akan berlaku. Next is about conclusion. Conclusion, warehouse safety is essential to protect employee, maintaining productivity, and reduce operational risk. Effective warehouse safety practice involving identify and control potential hazard, conducting regular risk assessment and implementing safety protocol and guideline. By focus on productive safety measure, company can minimize workplace accident, protect the asset, and ensure compliance with safety regulation. A strong emphasis on warehouse safety not only safeguard worker but also contribute to a more effective, sustainable operation. Next, about recommend. First, a regular employee training. Conduct periodic training season for warehouse staff to ensure they are aware of safety protocol and know how to handle equipment properly. This training should include hazard awareness, safety lifting technique, and emergency procedure. Second, routine safety inspection. Perform
regular inspection of the warehouse to identify any potential hazard or non-compliance with safety standard. Inspection can help detect issue early, allow for timeline corrective action. Next is use of personal protective equipment, PPE. Ensure that all employees have access to appropriate PPE such as a glove, earplug, helmet, safety goggle, and a trainer on proper use. Mandatory PPE used in specific area can reduce the risk of injury. Last, maintain a clean and organized workplace. Implement regular cleaning and organization practice to reduce clutter in areas. Ensure proper storage of material and keep emergency exit clear. A well-organized warehouse reduce trip and fail hazard and improve overall safety.